Assalamualaikum Kak Yo. Ha ni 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 ni, ni. Tengok ni. Wah jering pula Kak Yo. Oh. Hey, wah jering mak menu gapo tek weh. Ha kita nak pergi gebuh deh. Gebuh cicahnya Kak Yo. Cicah kelapa muda tu lah. Ha ni. Mula-mula kena pergi koyak kulit ya dulu. Ha pergi Kak Yo. Ha ni. Wah jering dia hala-hala sikit kalau hok besar, gari molek sikit Kak Yo. Oh. Ha ni, belah tengah gini. Tu dia. Kulit dia masuk juga le ayam kedua tadi Kak Yo. Ha, tapi ha sulak-sulak. Tapi tak leh we cukup gu Kak Yo. Kalau cukup gu ya balah. Tak mungkin gitu deh. Tapi cara-cara dia tak leh cukup gu. Ha, kalau buh 3, 3. Kalau 5 tak apa. Kalau 4 ni tak leh. Ha, tak leh we cukup gu Kak Yo. Takut dia dek balah, berbalah-balah kapik ikut eh. Mungkin gitu deh. Wah jering ni kena rebus cia tawan, cia habis getah je. Kalau orang ada nyakit, saya kecing dedah waktu tu. Ha, tak boleh kacir. Tak boleh kacir makan. Wah jering gini. Aduh, dia mau besok kapik dah Kak Yo. Ha, ni Kak Yo, kita nak rebus lah ni. Oh, turun boleh puyuk lagi. Ha, ni turun wah jering dah. Buah air wis selai dah. Kita nak rebus 2 kali air. Rebus mula-mula kita wek kulit basuh-basuh, lepas tu rebus mula sekali lagi. Lepas tu turun dengan habu, turun dah panas, turun besi. Ha, Kak Yo biasa tengok dok. Payah ni cara-cara rebus ni. Golek demo tak pandai. Ha, ni hari ni kita nak rebus we tengok deh. Lepas tu tengok dah boleh lah nak rebus sup ni. Jari orang nak rebus pandai Kak Yo. Ha, ni. Tak salah. Kalau demo rebus start-start tu demo rebus 3 kali. Kita nak rebus lama-lama lah. 2 kali padai kalau rebus lama deh. Ha, tu dia. Atuk tudung. Tak leh we api kurang, kena buah api sokmo Kak Yo. Oh, tu rebus we lama. Pastu kok akit mai cuah ai. Buai kulit, pastu rebus sekali lagi. Ha, ambil dah panai Kak Yo we. Masuk dah panai juga ni. Ha, wajering tak bang lah kata wajering. Bu banyak ko molek. Kita nak we bau sedap. Dah muduh awak solok hari tu ni. Duk dekat dengan depan dia. Ha. Kak Yo biasa tengok dak gi. Ni, bukit dah ketong lah. Ha, bukit dah ketong gini ni. Ha ni daun mudu hok boleh makan ni. Daun yo boleh buat buku hok solok hok itu buat klip dulu tu. Kalau nak tengok nak buat mula terus komen mai tengok. Ha tu dia Kak Yo. Oh, ha ni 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 kita rebus lama dah ni. Dak tengah je boleh dah ni. Ha, lepas pada gelegak deh. Pastu kita tok rebus dia tu tengah je, pastu kita nak akit we kulit dah ni. Nak saling air pula. Nak masuk air yang kedua pula. Ha ni. Asak Kak Yo. Oh. Suhai. Ha ni kita nak buah air, pastu we kulit deh. Pastu nak buah air sekali lagi rebus deh. Lepas tu masuk kulit, masuk besi. Ha. Kok ni ni sulak Kak Yo. Ha. Oh panas lagi ni. Nak cuah sekali lagi. Nepuh. Nepuh lagi ni. Air panas lagi. Yo, buah air mula deh. Ha ni. Buah kulit ni. Panas lagi Kak Yo. Ha ni, we boleh isi gini deh. Ha, tu dia. Kita koyak semua boleh gini dah kat ni. Ha, turun selalu. Ha, ada lagi sesak weh. Ha, kulit kering gini ni payah sikit. Ya, payah tubik sikit. Kalau hak kulit muda ni mudah tubik. Tu dia. Hak putih molek. Tadi kita masuk habu juga Kak Yo. Dia masuk habu tu cak ya nak gelap badan ni sikit. Tuang air Kak Yo. Aduh, berat. Ha, tu dia. Ha, ni nak sapa kantong sulap dah Kak Yo. Ha, mari tengok buka peratik. Kau ni, ni kau penting kali ni. Ha, ni. Turun dah pandai. Nak wibaw sedap. Oh, panjang molek dah pandai, weh. Boleh gu dengan serasuk hari tu. Ha, ni. Kulit 9. Yang ewi cukup gu Kak Yo deh. Ni. Keru boh gok. Ha, ni. Keru. Ya tawalah. Kita tuang keru. Ikutlah besi gapo paku apa gapo pun. Ha, boleh berlaku. Tapi hari ni kita buh keru gini. Ha. Lepas tu habu. Ha, ni habu. Tuh.
Ha ni kita buh tiga nyebok. Rebuh ke gelegok wi lama tu boleh sejer ke rebuh tok situ deh. Ha ni ya ada gini bo kita turun habu dah ni. Tapi tak usah bosan kak yo. Kita basuh pula. Bukan nak makan gini deh. Lepas tu makan gorengan kelapa muda. Ha nanti tengok. Tu dapur ni mudah naik api molek kak yo tengok tu nyalo molek weh. Ha ni kak yo ni. Nampak oh jering dah lah ni. Ha tu. Ha boleh akik dah ni. Oh kita rebuh lama kak yo. Oh. Dua je boleh dah ni. Dua je ke tiga je tak tahulah rebuh lama lah lah. Tadi buh air ni sekat ni deh. Ni nampak sakat yo tu. Ha tu. Ha tu hingga air kering nampak oh jering ni. Ha okey mai kita nak akik dah. Tu pakai cuah lain ni selalu kak yo. Ha tu dia. Super onsen kak yo panas. Ha tadi kita rebuh mula-mula tadi je putih. Ha ni je merah sikit ni. Ni ni. Ni merah pada dia sikit. Ha masuk ni. Ha ni sulat kita dekat sini. Mari tengok. Nak tengok taruh mana boleh tak boleh. Ha ni. Ha tu. Kalau upih tu pati ya tak ada tu pakai adi boleh makan dah. Kalau ya ada pati putih keruh itu tak boleh makan lagi tu. Ha ni tak apa lah ni. Jadi jenis dah ni. Ha ni pakai okey dah. Ha ni kita basuh aja cuci lah kak yo. Ha ni. Tak ada kena duk genek air banyak dah lah. Gicicohnya makan selalu boleh dah ni. Kalau nak taruh banyak hari genek air tak situ. Pastu boleh petis sejuk boleh dah. Nyo taruh ni molek ni. Ha yang nyo kerah kak yo. Berapah deh. Pukulnya gini dah. Masuk gula, masuk garam sikit, maka jadi selalu kak yo. Oh. Tu dia. Ni kak yo oh, ni boleh gini. Ha teh ke makan lah seneka ni kak yo. Oh. Ada nyo muda gini. Ha tu boleh cicah selalu dah. Ha pakai gitulah kak yo. Oh.